عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا يا ربنا فهم النبيين وهبز المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عفية يا أرحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد الحمد لله شكور الله زين كتاب ان شاء الله Baik, kita ni dah ke dah hujung-hujung lah kalau ikut kitab kita ni ya. Itu kitab rujukan kita. Ilmu Tajwid ya. Menurut riwayat Haf An nasim melalui Tariq As-Satibi. Yang ditulis oleh Dr. Surul Sihabuddin ya. InsyaAllah. <coughs> Baik, malam ni kita di uh, bab yang ke-13. Yang berkaitan dengan wakaf dan ibtidak. Ya. Dalam bab wakaf dan ibtidak tapi kita di bawah tajuk kecilnya wajah-wajah wakaf ya, yang merupakan siri yang ke-29. Ya. Baik, kita faham ya ramai yang dah kata mendampingi diri dengan Al-Quran. Ya. Jadi bila kita dah duduk dengan dalam bidang Al-Quran ni, maka perbaikilah mutu bacaan kita ya Di yang dimaksudkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya innallaha yuhibbu yaqra'ul qur'an waddan kama unzila ya. sesungguhnya Allah menyukai al-Quran itu dibaca menepati sebagaimana ia diturunkan ya au kama qul insyaallah ya. sebab apa al-Quran itu memang dah diturun bertajwid ya memanglah jadi barang siapa kalau ikut kata Imam Ibnul al-Jazari, ya, barang dan beramal dengan tajwid itu suatu kewajipan, ya, jadikan suatu kelaziman. Barang siapa yang tidak mentajwidkan akan Al-Quran, maka ia berdosa. Ya. Kerana Allah telah menurunkan Al-Quran dengan tajwid. Dan demikian juga lah ya, Al-Quran yang bersa tajwid tadi itu sampai kepada kita. Maka bila kita baca Al-Quran, bacalah dengan bertajwid. InsyaAllah ya. Eh. Tajwid ni sebenarnya satu ilmu yang mudah difahami. Ya. Eh. Mereka lagi orang kata kita kena istiqomahlah lah ketekun sungguh eh, ya. Untuk kita belajar tajwid ni. Mudah untuk difahami insyaAllah. Baik sebab itulah ya. Eh, kita disarankan ya. Eh, untuk belajar ya. Eh. Seperti mana Sabri Rasulullah SAW dalam sebuah hadis dia. Yang diruayatkan oleh Ibn Majah. Talibul ilmi faridun ala kulli muslimin wal muslimah ya. Eh. Itu menuntut ilmu itu adalah satu kewajipan ke atas setiap muslimin dan muslimah. Namun demikian ya, pepatah Arab mengatakan ya, menuntut ilmu ni masa kanak-kanak kata dia, seperti mengukir di atas batu. Ha, tapi kita ni Alhamdulillah, kita dah dewasa ya. ya. Ha, jadi bagi yang belajar sebab tu dah dewasa macam ni, cukup mudah seperti mengukir di atas air katanya. Ha, jadi senang faham. Ha, itu yang bagusnya tu ya, insyaAllah. Mudah-mudahan. Okay, untuk tajuk malam ni eh, di bab, bab yang ke-13, wakaf dan ibtidak. Dan tajuk kecilnya, wajah-wajah wakaf. Ini penting ya, eh, dalam pembacaan Al-Quran, eh, di akhir bacaan kita tu, eh, pastikan bentuk bacaan kita ketika wakaf tu menepati dengan hukum. Eh, hukum tajwid maksud saya. Jadi kita akan tengok satu persatu nanti mana yang sempatnya eh, kita kongsi nanti malam ni insyaAllah. Cuma apa ya kalau ikut uh, kita tengok sikit kaedah hukum fiqh mala yatimul wajib ila bihi wajib ya jika kesempurnaan sesuatu kewajipan itu bergantung kepada perlaksanaan perkara yang lain maka perkara itu juga turut menjadi wajib untuk menyempurnakan kewajipan tadi maksud dia membaca al-Quran bertajwid itu menjadi kewajipan ya jadi belajar tajwid ni sebenarnya fardu kifayah ya. Tetapi bila kita nak membaca Al-Quran dia menjadi fardu ain. Maka tak boleh tidak kita kena faham juga kena belajar juga tentang tajwid Al-Quran ya. Insya-Allah. Baik, kita tengok di sini ya. Adab membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Ya. surah An-Nahl ayat 98 dia dah sebut ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa iza al Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Ini antara adab-adab yang perlu kita faham ya. Eh? oleh itu apabila engkau membaca al-Quran maka hendalah engkau terlebih dahulu memohon perlindungan kepada Allah dari hasutan syaitan yang kena rejam. Bermaksudnya sebelum membaca al-Quran ta'awuz itu satu perintah jadi membaca ta'awuz itu juga perlulah bertajwid. Jadi insyaAllah ya, kita akan kongsikan bentuk-bentuk kadang kesalahan yang selalu berlaku semasa kita membaca ta'awuz. Ta'awuz ni ya. A'udzubillah minasyaitanirrojim. Itu dia ya. Begitu juga ya. Sebuah hadis ni, ya, riwayat Abu Daud yang antara mahfumnya, setiap perkara kebaikan yani ke ataupun kebajikan yang tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim maka amalan itu terputus daripada keberkatan au kama ya jadi membaca basmalah itu adalah sunnah hanya itu perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi bermakna di sini dua perkara yang penting ini yang perlu kita betulkan ya cara bacaan dia sama ada ta'awuz ataupun basmalah dan akhir sekali ya disudahi ataupun diakhiri dengan ucapan Sadaqallahul Azim Bila kita habis baca Al-Quran Jadi kadang-kadang tentang Sadaqallahul Azim ini juga ya Pun macam-macam bunyi ya Yang kita dengar Jadi selepas ini cuba kita perbaiki ya Ketiga-tiga uh, Alam ini ya Supaya ta'awus kita tu pun tepat bunyinya Basmalah juga sempurna Dan di akhir dengan satu penutupan iaitu Sadaqallahul Azim untuk kotak. Ya, untuk kita memutuskan bacaan. Baik, ini dia bentuk lafaz ta'awuz ada banyak ya. Jadi antara ni lah yang pertama ni A'udzubillahi minasyaitonirrojim Ni antara dia ya. <coughs> ada juga boleh dibaca dengan billahi sami'il alimi minasyaitonirrojim Pun boleh ya. Ataupun A'udzubillahi al-azimi minasyaitonirrojim Yang ketiga ya. Yang keempat ada juga ya eh, lafaz yang mempunyai a'udzubillahi minash shaitonir <Sessi> rajim innahu huwas sami'ul alim boleh juga kalau kita nak baca begitu ataupun satu lagi a'udzubillahi alazim as sami'il alim minash rajim semua ini <tuh> boleh dibaca dalam a uh, Ta'uz kita Kalau kita nak mulakan Membaca Al-Quran Jadi lafaz-lafaz ini Ada saya sertakan Di dalam uh, Nota eh. Jadi bolehlah print Kalau nak uh, Jadikan amalan Baik yang jadi pilihan Kita adalah yang pertama tu Jadi kita tupukan pada Cara membaca Ta'uz yang pertama tu nanti ya. Sebab apa ya Ta'uz ini adalah satu perintah <tuh> Ya Faizah qara'at al-Quran nafas ta'iz billahi minasyaitonir rajim ya yang kita bacakan tadi jadi maksud a'udzu minasyaitonir rajim aku memohon perlindungan dengan Allah dari gangguan syaitan yang direjam jadi kalau tak betul bacaan ini tak jadi apalah bacaan ta'awuz kita tu jadi kita tengok ya bentuk-bentuk bacaan dia nanti mau kita tengok di sini para qura' berpendapat ucapan isti'azah mestilah dengan suara yang kuat yang didengari dalam pembacaan Al-Quran. Jadi, eh, tengok selama ini kita baca ta'awus kita macam mana. Adakah secara sir ataupun secara jahar. Eh, ia merupakan syiar dan bagi membezakan ucapan isti'azah membaca Al-Quran dengan tujuan yang lain. Ha, jadi, kerana kita membaca Al-Quran ini seperti kita satu syiar, maka ta'awus kita itu biarlah dibaca dengan uh, jahar. Ya? Eh, Cuma di sini ada juga peraturan ya, di mana sunat memperlahankan isti'azah dalam solat bagi imam dan makmum. Ya. Kalau kita nak baca isti'azah dalam solat, disunatkan secara perlahan bacaannya. Jika membaca Al-Quran secara senyap atau perlahan. Kalau kita bersendirian, ya, baca dalam keadaan yang sunyi. Misalnya kita nakkan kesunyian, maka perlahankan bacaan itu. Membaca Al-Quran secara beramai-ramai, yang ini Tadarus. Ya? Yeah. Di mana dia bukan pembaca yang pertama, maka sunat diperlahankan. ya? Ha, yeah. Cuma orang yang mula-mula saja dikuatkan ta'awusnya. Baik, ini dia ya, lafaz ta'awus. Kita tengok ya, bagaimana hukum dan cara membaca isti'azah ni. Iaitu, A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Apa yang perlu kita jaga di sini ialah, pada suara Hamzah. A ya, yeah dia datang daripada hujung kerongkong ataupun pangkal kerongkong di sini. Ah ya. Eh ain datang daripada tengah kerongkong. Jangan au au. Jadi a tu datang daripada rongga jauh. Salah cara sebutan gitu ya. Biar betul. Au ya, aun. Kemudian pada huruf zal. Ini yang saya sentuh ni ya yang selalu berlaku agak ke, sikit ke nilah ya, kekurangan dalam bacaan. Pada huruf zal Iaitu untuk membaca huruf Zal, pastikan makhras dia yang tepat. Iaitu hujung lidah, ya, eh, dikeluarkan sedikit dan diletak di hujung gigi kacip atas. Uh, unzu. zu. Eh. Jangan zu. Zu tu di dalam lidah kita. Tak mau begitu. Kemudian seterusnya ya, eh, pada shin. Ya. Eh. Di sini ada sifat tafashi. Bersemburan udara. Minash. Ha, jangan minasai tu tak cukup. Minash dapatkan suara shin tafashi dulu baru dibariskan dia ya kemudian seterusnya kita tengok pada takrir ra ya dalam hukum Idom samsi ra ni ringankan sifat takrir dia ya iaitu nir ra nir dengan nyur ha, itu kasar bunyi dia nir ra dan seterusnya pada suara mim di akhir tu ya maharnya dua bibir dirapatkan pastikan kita merapatkan dua bibir dengan sempurna ya dalam keadaan merapatkan dua bibir dengan ringan lah ha, itu untuk urut mim di hujung jadi keseluruhannya bacaan ta'awus kita ya sekurang-kurangnya begini A'udhu billahi minasyaitanirrojim pada syin tu pastikan ada tafasi pada takrir roh tu ringankan ya dan di akhir bacaan mim tu dia rapatkan kedua bibir sekoqan begitu. Baik, seterusnya kita tengok pada basmalah, hukum dan cara bacaannya. Ya. Yeah. Sebab apa? Setiap perkara kebaikan ataupun kebajikan yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim ya, yeah, maka amalan itu terputus daripada keberkatan. Jadi selepas ini ya, yeah, selepas hari <coughs> kita membaca al-Quran, Sahabi saja baca ta'awus ambil basmalah tu sekali ya. Yeah. Walaupun dia ada tempat-tempat juga basmalah ni Dia punya adab membaca basmalah nanti saya akan terangkan <coughs> kemudian ni nanti. Okey, bismillah ni ni lafaz dia lebih kurang. Kita tengok bismillahirrahmanirrahim. Apa yang perlu kita jaga dalam membaca basmalah ni? Okey, pertama dia di awal tu. Bis jelaskan ba dan sin, ya. Yeah? Bis ba dirapatkan dua bibir dengan berat, ya. Yeah? Bis Jangan bismillah, bismillah Kena juga yang dengar ya Bismillah, se saja yang dengar ya Suara bah, kasrah tak jelas Tak mahu macam tu ya Bis, jelaskan begitu Kemudian pada kalimah Allah ya Pada lam yang bersabdu Jadi mim tu pegang dulu lam yang bersabdu Bismillah Bismil, baru dibariskan Jadi pada lam yang bersabdu Kalimah Allah ni ya dinipiskan ya dia dinipiskan sebutan dia jangan ditebalkan ya. ada juga yang macam bismillah ha, dia tak mau begitu bismillah bismillah kemudian seterusnya pada takrir ra yang bersabdu tu diringankan seperti ta'awuz juga tadi ya kemudian pada suara ha bu -ha. ya iaitu sifat hamas dia jelaskan ingat ya bila huruf bertanda sukun sifat dominan dia kena dijelaskan dalam bacaan ya. Yeah. sin tadi di awal tu, ya. Yeah. Ada sofir. Pada ha ni ada suara pedas dia tu, ya. Yeah. Hamas. Nampakkan, uh, sempitkan kerongkong untuk ha buhah ni. Kemudian pada roh ni tadi dinipiskan juga, ya. Yeah. Dan pada ya, yeah. ya. mat datang daripada rongga jauh. Jangan dibawa bersekali ke dalam konsum. Yeah. dia bersekali dengan suara unah mim yang di akhir ni. Sebab apa ya? Mim ni perlu dirapatkan kedua bibir. Dan di akhir bacaan ada suara dengung. Sedikit ya. Jadi jangan dibawa ya tu sekali dalam bacaan. Ya. Contoh yang biasalah yang tak tepat lah. Bukan kata salah ya. Tak berapa tepat bacaan dia begini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana dia menebalkan takrir pada ra. Eh? Menyebabkan suara ha pada kalimah Allah tu eh? menjadi kasar bunyi dia. Begitu juga bila ditebalkan suara ra pada kalimah ar-rahim, suara nun pada kalimah ar-rahman itu menjadi tebal bunyi dia. No jadi dia. Ha, no rahim. Jadi cantikkan bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Him. Jangan dibawa ya ke hidung. Ya, pisahkan. Itu antara yang bentuk perlu yang kita jaga ya semasa membaca ayat kalimah bismillahirrahmanirrahim ni. Baik, hukum semasa membaca basmalah terbagi kepada empat. Ya? Ini kita kena tahu juga. Sebahagian kita mungkin dah dapat jelasan ni. Tapi kita ulang sikit. ya. Iaitu wajib ya, basmalah ni wajib hukum dia iaitu permulaan awal surah Al-Fatihah. Kerana ia termasuk sebahagian daripada ayat Al-Fatihah. Jadi bagi mazhab Syafi'i, ya, ayat pertama dalam surah Al-Fatihah itu adalah basmalah. Maka kena dibaca kalau baca dalam surat subuh, maghrib ataupun isyak, eh, dua rakaat yang pertama itu kena dibaca dengan uh, jelas ya. Eh. Dengan jahar tersebut. Kemudian ya, sunat. Ya. Hukum Mas ni sunat pula iaitu pada semua permulaan awal surah. Ha, itu kata dia sunat tadi. Ya, mana bila Rasulullah SAW dah sebut begitu, dia menjadi sunat lah dalam bacaan ni. Iaitu pada permulaan semua surah. Kecuali surah Fatihah dan awal surah Al-Bara'ah. So, ataupun surah Taubah. Kenapa dia awal surah Fatihah dia kata sunat apa ni ya. Kecuali di awal surah Fatihah. Sebab basmalah di surah Fatihah adalah wajib. Ha, ya? Jangan kata sunat dalam mazhab syafi'i. Kemudian di awal surah Baru'ah juga ya. Iaitu dia tidak disunatkan. Ha, jadi tak payah kita baca basmalah lah di awal surah tu. Seterusnya haram. Iaitu pada awal surah Al-Bara'ah, mana hukum ni haram membaca basmalah di awal, di awal surah Taubah ni, ya, mengikut kaul imam Ibnul Hajar. Ya. Tapi di sini ya, eh, nak buat penjelasan sikit kadang menjadi jadi kekeliruan juga ya eh, masa kita membaca surah Taubah ni tentang basmalah tu. Jadi kita tengok apa kata ulama di sini. Namun pendapat yang muktamad adalah makruh membaca basmalah sama ada di awal atau pertengahan surah Taubah. Mengikut kaul Imam Syihabuddin Ahmad bin Ahmad Hamzah Al-Romli, ya, Imam Al-Romli, dia kata makruh. Jadi di sini walaupun dia kata makro, elok kita tinggalkan ya. Dah makro tu ambil kita ambil jalan mudah, tak payah baca lagi ya. Kita selamat daripada apa uh, hukum haram ni tadi. Kemudian yang keempat dia kata dan haram membaca basmalah di tengah-tengah surah Fatihah ya elakkan ya di tengah-tengah tu pula kita baca basmalah. Bismillah kita mula dengan ayat yang keempat ke atau ayat yang kelima tidak ya. Yang ayat pasal apa basmalah ni dalam Fatihah adalah ayat yang pertama. Jadi selesaikan terus ke tujuh-tujuh ayat tu. Okey, hukum wasol dan wakaf atas basmalah harus pada tiga wajah. Ya, kalau kita baca surah, ya, terutama surah-surah yang pendek, boleh ya, kita baca begini. Yang pertama kita boleh wakaf atas akhir surah dan wakaf atas basmalah ini adalah lebih elok. Contohnya saya akan tunjukkan nanti. Yang kedua dia kata, Waqaf akhir surah dan wasal basmalah eh, Dengan awal surah berikut eh? <coughs> Kemudian yang ketiga dia kata Wasal akhir surah dengan basmalah Dan wasal basmalah dengan awal surah berikut Ni macam mana ni eh? Tiga ni tak faham ya eh? Yang ni teori memang begitulah Dia eh? nak lebih faham Kita terus pada praktikal dia nanti Bawa kita nampak Ya eh? Tidak harus dibaca wasal akhir surah dengan basmalah dan wakaf atasnya. Ya, nanti kita tunjukkan apa makna dia tu. Ya. Baik. Ini dia contoh. Dia kata apa tadi? Wakaf pada akhir surah dan basmalah. Okey, katalah. Eh, surah Al-Ma'un. Ya. Kita baca surah Al-Ma'un. Di akhir tu. Wayamna'un al-Ma'un. Wakaf di situ. Kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Waqaf. Baru ambil surah lagi pula. Inna a'tainaka kawthar Jadi di waqaf setiap ayat. Itu maksud dia tadi yang pertama ya. Kemudian kita tengok pula yang kedua dia kata waqaf pada akhir surah wasal basmalah dan awal surah. Maksud dia di akhir surah Al-Ma'un ni kita waqaf. Wa yamna'unal ma'un. Kemudian kita ambil Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar. Boleh baca begitu ya kita sambungkan. Itu yang ketiga. Yang kedua. Yang ketiga dia kata Wasol akhir surah dan basmalah dan awal surah. Mana wasolkan terus semua. Kalau nafas panjang silakan. Ya, letak wakaf. ayatan ayatan lebih mudah. Jadi kalau kita nak wasalkan keseluruhan ni boleh ya, kalau nak pas panjang. Wa yamnauna al-mauna bismillahirrahmanirrahim inna aqainakal qaws. sama semua sekali ya. Itu kaedah ya cara nak baca basmalah dengan surah sebelum dan surah semasa. Tidak harus dibaca wasal akhir surah dengan basmalah dan waqaf di atasnya. Elakkan baca begini, ya. Wayyamnaunal mauna bismillahirrahmanirrahim. Baru kita ambil surah yang baru tu. Inna a'toina kal Elakkan begitu, ya. Jangan diwasalkan akhir surah dengan basmalah. Jangan pernah berhenti pada basmalah. Yang itu dilarang. Biar apa kata Imam Al Imam Satibi dia kata, dan jika kamu menyambung akannya atau kamu mula dengan baroah, maka janganlah kamu mendatangkan basmalah kerana turunnya Dia dengan pedang. Ini antara sebab kenapa di awal surah al-baraah ataupun sebagian dia kata sampai di tengah ayat surah baraah juga eh, dilarang baca basmalah kerana surah ini diturun semasa peperangan ya. Okey, yang ni ya. Dah habis baca Al-Quran, yang ini pun kadang-kadang ya tak jelas ya sebutan kita. Ya. So ya. Sadaqallahul azim. Ha, ya. Dengan sadaqallahul azim. Jadi bacaan ni tak tepat ya. Itu kadang baris pun kena jaga ya. Bukan sadaqa ya. Sadaqa ya. Ha, yang ni boleh ambil dia punya uh, tulisan dia tu huruf-huruf yang dia ada. Ha, yang patut kita baca sebab ini ada dalam al-Quran ya. Eh? Jadi bila ayat-ayat ini terdapat di dalam al-Quran, maka kita baca dia dengan bertajwid juga ya. Eh? Baik, kita terus pada <coughs> Okey, apa dalam dalam surah Al-A'raf dulu ya, ayat 24 dia kata yang bermaksud dan apabila al-Quran itu dibaca, maka dengarkan akan dia serta diamlah dengan sebulat-bulat ingatan untuk mendengarnya supaya kamu beroleh rahmat. Nah, ini sebagai adab kita mendengar eh, bacaan Al-Quran supaya bila Al-Quran itu dibaca perlu kita tumpukan perhatian senyap. ya eh. Itu antara dia lah. Kemudian ini juga satu tuntutan ya eh, untuk membaca Al-Quran dengan suara yang baik. Sebagian besar kita ramai lah ya, eh, yang mana yang menyemak bacaan ini, yang saya perhatikan. Ya eh mereka boleh membaca Al-Quran dengan suara yang baik ya. Sebab apa salah satu tuntutan dia Zayyinul Quran Nabi Aswatikum Fa'inna inna sawtal hasana Yuridu Quran Hasana kata dia Hiasilah Al-Quran itu dengan suara-suara kamu Sesungguhnya suara yang bagus Menambahkan lagi kebagusan Al-Quran ya. Jadi yang mana mampu baca secara uh, taronom ke atau cara murotal berlaku ke kan? Ya, silakan. Itu yang terbaik ya. Baik, kita terus pada wajah-wajah wakaf. Ini yang penting ya. Baik. Wakaf di tengah ataupun di hujung ayat. Apa yang perlu kita jaga ya sama ada kita nak berhenti di tengah-tengah ayat ataupun di hujung ayat. Ini antara elemen-elemen penting eh, ya, dalam hukum tajwid yang perlu kita faham. Ya. Kita kenal pasti mustahaknya bagi huruf tersebut iaitu sifat yang mendatang bila kita wakafkan sesuatu perkataan atau kalimat pastikan huruf yang di akhir itu ya, ada hak dia yang mustahak di situ sama ada nak ditebal atau nak dilimpiskan dia ataupun ada hukum hamas di situ ada perlu diinhirafkan dia atau ada hukum istiqalah dan sebagailah nanti kita akan tunjukkan satu persatu Begitu juga dalam hukum bacaan ya, eh, bila kita wakafkan dia, ada pula hukum mudud di hujung tu ya, eh, perlu dengan dua harokat ataupun empat ataupun enam ya, eh, pastikan kita selesaikan pada hukum bacaan bab mudud Begitu juga kalau ada hukum gunah di hukum baca di hujung bacaan ataupun ada hukum ikhfa di hukum di hujung bacaan. Juga ada hukum qalqalah kol ya. Eh. Jadi di sini perlu dijelaskan dalam bacaan eh, semasa kita mewakafkan bacaan. Sebab apa ya? Kata Imam Sahib Al-Salsabi Al-Syafi'i dan setelah kamu mengetahui untuk mentajwidkan Al-Quran maka tidak dapat tidak. Mestilah mengetahui akan segala wakuf dan ibtidak. Jadi wakuf dan ibtidak ini salah satu tajuk besar di dalam ilmu tajwid. Ya. Pastikan yang itu kita faham ya, macam mana kita perlu mewakufkan bacaan dan macam mana nak ibtidakkan bacaan semula. Yang ini kita dah sebut ya pada pertemuan minggu lepas di mana wakaf ni kita tahu definisi wakaf, wakaf bermaksud berhenti mengambil nafas baru dan meneruskan bacaan Al-Quran. Itu masuk wakaf. Ya. Pastikan bila kita wakaf suatu tu, suara pun kita putus, nafas pun kita putuskan. Jadi memulakan balik bacaan dengan suara dan nafas yang baru. Eh, ya. Yang ini penting. Jadi bila kita mewakafkan bacaan, tiga hukum ni perlu kita faham ya sama ada kita nak wakafkan secara sukun mahad atau kita boleh juga wakafkan dengan raum atau kita wakafkan dengan ismam. jadi ni dalam bacaan ni tidak ada masalah ya kalau ayat tu panjang misal katanya satu-satu ayat jadi kita boleh pilih salah satu daripada kaedah untuk mewakafkan bacaan. Sama ada secara sukun mahad, sukun mahad ni semata-mata sukun ni, ya, sukun biasa yang kita baca tu tapi di sini yang penting jaga huruf terakhir tu. Begitu juga dengan Raum ya, yang kita dah sebut sebelum ni. Sama juga dengan Ismam. Ini kita akan tunjukkan sedikit nanti. Ya. Kenapa kita perlu ya, orang kata berikan setiap huruf itu akan haknya dan mustahaknya. Ini semua kita dah faham. Kata ini seperti kata Imam Ibnul Al-Jazari. <tuh> ya. Baik, sukun mahat. Masuk sukun mahat ya, berhenti di akhir perkataan dengan semata-mata huruf akhir. Ya? Tanpa mengira huruf uh, baris huruf terakhir. Jadi baris tu jangan dihidupkan. Uh, Matikan terus. <tuh> Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya? <tuh> Ar-Rahmanir Rahim. <tuh> iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini contoh ya, huruf-huruf di akhir tu baris fathah ke dia, baris kasrah ke dia ataupun baris dhammah ke dia. Jadi di sini pastikan suara ya mad jangan dibawa sekali ke dalam Khosyum ya, bersekali dengan suara nun ataupun suara mim yang kita wakafkan tadi. Ya. Contoh dia begini. Alhamdulillahirrabbilalamin. <tuh> Ar-Rahmanir-Rahim. Dia bawa sekali dalam hidung. Begitu dilarang ya, eh? bacaan begitu. Pisahkan. Alhamdulillahirrabbilalamin. <Sessizuk> In. Suara Yamat, dia datang di rongga jauh. Selesaikan. Sama ada dua, empat atau enam harokat. Selepas tu baru ambil nun yang ditekan ke Khosyum untuk dengung sedikit. Itu yang dikatakan sukun mahad. Ya. Eh. <languages> Begitu juga kalau huruf di akhir dia ada hukum. Ya. Eh. Hukum mat contohnya dibaca dua harakat. Maka selesaikanlah. <taha> Allahu la ilaha illahu hu. Ya. Eh. Lahul asma'ul husna. Okey sedikit sini saya nak kongsi ya, eh, pada uh, mat iwat ataupun mat asli di hujung ayat. Ya. Eh. Elakkan bacaan yang subahah. Maksud dia begini ya. Pada uh, rangkap yang kedua tu. Lahul asma'ul husna tu. Ya. Elakkan kita membaca pada husna. Bila wakafkan na tu ada suara hamzah di hujung dia tu. Ya. Contoh dia begini. Lahul asma'ul husna na. na. Ha, dia berhenti mengejut macam tu. Ya. Jadi jangan. Jangan. Berhenti dengan dua harokat. Selalu ini berlaku apabila dia, dia kita wakafkan di tengah-tengah ayat. Ya. Kalau ayat itu panjang, ada mak sili di situ ke, ada mak iwat di situ kan. Kita berhenti secara mengejut. Ya. Hanya itu dia ada unsur-unsur suara Hamzah dalam bacaan. Jadi berikan hak dia iaitu dengan wakafkan bacaan pada hukum ni dengan dua harokat. Itu penting. Okey, kalau di hujung dia ada perlu dikolkolahkan, maka jelaskan kolkolah. Ya, yeah. kul <tol> a'udzu bi rabbil falaq. <-qoh> falaq. Jangan falak. Ah tu tak tepat eh. Yeah. Selalu kadang kita baca kolkolah ni ada sebagian kita masih lagi dalam mencari. Ya, yeah. tak apa. Pasal kita dah belajar ni alhamdulillah. Setidak-tidaknya ya yeah, sampai masa nanti kita akan dapat juga ya yeah, cara nak melantunkan urut-urut kol-kolah ni dengan sempurna. Ya. Maksudnya pada kof ataupun to, ya, cara lantunan dia seolah-olah dia berbunyi baris fathah. Ya. Kul a'udhu bi rabbil falaqo. Lantunkan di situ. Okey. Kalau huruf di akhir tu ada sifat hamas, ya. Dan di sana pula ada mat lazim. Ya. Maka pastikan bacaan kita tu sempurnakan pada mat dia dulu Kemudian diwakafkan pada huruf terakhir tu Dengan sifat dominan dia Jadi baris dia tidak dibaca lagi Ya smallahi alaina okay, sawaf Contoh pada huruf fa Macam mana dapat yang sempurna kita mewakafkan huruf fa yeah. Semasa kita mewakafkan fa letakkan gigi kacip atas di bibir bawah. Itu makhraj fa. Ya, selesaikan di situ. Selesaikan di situ barulah berhentikan suara kita. Begitu juga ya kalau ada sifat syiddah huruf yang di akhir itu memiliki sifat syiddah seperti hamzah. Ha nah, ni sini kena ya, kena didengarkan suara hamzah yang sukun. Sama ada kita wakafkan dia di hujung ayat ataupun di tengah-tengah ayat kita wakaf. Ayat tu panjang kita terpaksa berhenti pada kalimah ini pastikan suara hamzah tu jelas ya dalam keadaan sukun ya was sama was sama jangan was sama ma dia dengar begitu aja itu tak sempurna okey misal kata di akhir tu ada nun yang bersabdu ya jadi berhenti dengan unah dua harakat wa idh batala إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن فأتمهن Berhenti dengan unah dua harokat. Eh? Jangan. Fa'atam mahun. Ha, sedikit sangat. Tak sempurna. Begitu juga ya. Contoh perlu ditakrirkan di akhir bacaan ini kita dah sebut dalam masa bab ra dulu ya eh? bacaan uh, taf tafkim ataupun tarkik pada hukum ra apabila ra nak dia eh? tengok pada baris huruf sebelum dia <coughs> ataupun uh, hukum sebelum dia okey di sini huruf sebelum ra ha sukun kita tengok sebelum ha sukun berbaris kasrah maka hukum pada takrir ra di sini adalah ditipiskan Maka tipiskanlah. Ya. Innahu lakabirukumul ladhi alamakumul sih. <Sing> Lakan ya. Alakum alamakumul Nipiskan. Sir. Jangan sir. Tak mau ya. Innahu lakabirukum yeah. alladhi allamakum as-sihr. <Sing> eh, yeah. diringankan takrir dia ataupun ditipiskan. Okey, ini satu lagi ya. pada Mat Lin Arid Li Sukun ya. Ha, yang ini hati-hati. Banyak kali ya bila kita menyemak bacaan pada surah Al-Balad ni, banyaklah bukan di surah ini aja, banyak tempat lain. Dia terbawa sekali suara ya mat tu ke dalam nun yang nak diwakafkan. Ya, macam tadilah bunyi dia. Ini paling ketara di sini ya. Kalau macam Fatihah tadi kurang sangat ya. Tapi dalam Mat Lin Arid Li Sukun Ha, bila berlaku dalam uh, pertemuan antara ya mat dengan nun yang nak diwakafkan, dia bersekali dalam bacaan suara dia. Contoh dia begini ya. Alam naj'allahu aynain. Begitu juga dengan ayat seterusnya. Walisanan <tuh> wa Wahadainahun Ah, dia bersekali bunyi ya. Tak mau. Tak baca begitu. Pisahkan suara yamat dengan nun yang di hujung tu. Ya. Yamat, dia di rongga jauh. Nak baca dua harokat kepada yamat, empat ke ataupun enam ke tu terpulang. Tetapi pastikan dia selesai di rongga jauh dulu. Selepas tu baru disukunkan nun tu. Ya. Contoh. Alam naj'al lahu وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ Di hujung tu baru kita bawa ke hidung tu suara nun yang kita wakafkan ya. Contoh. Okey bacaan Rom ya. Kita boleh juga wakafkan uh, di hujung ayat kita dengan Rom. Yang ini mungkin ramai kita dah tahu ya kita tak payah lebih segan pada nun tu di rom masuk di um, lemahkan baris terakhir maliki yaumiddin begitu saja begitu juga dengan baris dhamma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jadi untuk macam rom ya, kalau yang masih lagi tak dapat masa kita bertalaki nanti ya minta saya ulangkan balik ya kita tak mau nanti termakan masa kita malam ni kepada eh, kepercayaan benda ni kita dah sebut banyak kali. ya. Eh. Okey, ismam. Eh, kita tengok. Ismam eh, untuk yang berbaris domah saja. Kalau raum tadi untuk baris kasrah dan domah. ya eh, pada ismam ni untuk baris domah sahaja. Iaitu dimuncungkan bibir. Eh. Jangan dibunyikan suara baris domah tu. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Dia bunyi begitu saja ya. Begitu juga kalau pada di, hu, di hujung tu ada wakaf isyarah. Sama juga ya. Kau ber, boleh dimuncungkan bibir. Ya. Yang ini biasanya kita lebih mudah uh, dia dengan wakaf isyarah. Iaitu mat, aa, matikan bar, matikan lam. Ya. Itu lebih mudah dalam bacaan sifatikan. perhatikan. Ya. Ini sebagai tambahan lah. Kalau nak cuba nanti masa bertalaki esok, uh, kita cuba ya. <tuh> Okey, bacaan Raum ni kita dah tahu, ini pun kita dah sentuh ya. <coughs> Itu dalam uh, Idhrum Kabir. Pada La Ta'mana Ta ni, di sini kita boleh uh, baca dengan dua wajah sama ada kita nak raumkan dia. ya, Ataupun kita nak ismamkan dia. Sama lah keadaan dia. Ya? Dan kita sebut banyak kali yang ni. Okey, kita tinggalkan dulu. Okey. Yang ni ya, <coughs> sedikit tambahan ya. Ini jar jarang saya bentangkan. Para kurok berpendapat dalam menetapkan perkataan yang berakhir dengan ta marbutah Iaitu uh, huruf ha yang ada titik tu Dia panggil ta marbutah ya eh, Tidak harus diwakafkan dengan raum ataupun ismam Ini matikan saja dalam suara ha Ya Wa ma'adaro kamal Wa ma'adaro kamal ha Koh Matikan ya yeah. Dengan ha Koh tak mahu lagi ada suara tadi di hujung. Matikan turun dengan suara ha. Okey, di sini eh, pada hal simpul. Ha, yang ni elok kita ambil tahu sikit ya. Eh. <tuh> Korang kurok berselisih pendapat dalam menetapkan hukum, mewakafkan perkataan yang diakhiri H simpul. Iaitu hal domain ni. Dengan raum ataupun dan ismam Ini ada berselisih Ada yang kata dengan raum boleh Dengan ismam boleh Ada yang kata tak boleh ya. Sebahagian melarang Dan sebahagiannya mengharuskan Jadi Abu Amir Ad-Danim Menyatakan Harus raum ataupun ismam Bagi semua keadaan hal simpul Yang diwakafkan kata dia Jadi ingat ya Hal simpul Dia selalunya datang dengan Baris kasrah dan domah sahaja ya. Jadi kalau baris domah dan kasrah Bolehlah ismam ataupun raum ya Imam Jazari pula membenarkan raum dan ismam dalam keadaan berikut saja. Ha, namun begitu eh Imam Jazari dia kata nak raum atau nak ismam boleh eh tapi ada syarat dia. <coughs> Apa syarat dia? Yang pertama dia kata sebelum ha simpul berbaris fathah. Ya. Eh? Dukhla tu. Nah sebelum ha simpul tu berbaris fathah. Di sini boleh lah kalau nak raum ataupun ismam. Tapi di sini biasanya kita bacalah dengan sukun mah lebih mudah ya. Eh? matikan saja ha domain tu ha, kalau kita wakaf <coughs> kalau kita nak wasalkan kita hidupkan dia dengan maksilah sama ada maksilah surah ataupun maksilah kubra ya, kalau kita nak wakafkan matikan saja ha domain tu <coughs> begitu asalnya kalau sebelumnya ada alihmat, dia, dia boleh nak isma atau raum ya. ini jarang kita amalkan ya. jadi kita ambil yang mudah yang tiga dia kata uh, Sebelum hadomeh tu ada huruf yang sukun dan sebelum huruf yang sukun tu berbaris domah kata dia. Yang tu ini sebagai tambahan ya. Kita pun jarang sangat beramal dengan ini. Jadi kita tinggal. Ini sebagai tambahan sajalah. Kalau nak cuba nanti masih betul lagi esok ya. Baik yang ni kita ambil dulu. Waqaf pada mat lazim kalimi musakal. Yang ni ada tiga wajah ya. Kita boleh amalkan kalau kita nak. Ya. Okey. Okey. Jika huruf akhirnya berbaris fathah, ini pada hukum mat, mat lazim tadi ya. Huruf yang akhir ini berbaris fathah Baris atas. Maka baginya satu wajah saja, Iaitu enam harokat sukun mahat. Maksud dia, pada fa tu berbaris atas. Ha, jadi boleh wakaf secara sukun mahat saja. Matikan saja fa ya. Seperti contoh tadi. Mana tidak ada wajah yang lain. Seperti yang kita selalu baca lah. Yang penting di sini, Eh, yeah. so uh, wa tu mesti dibaca dengan enam harokat. Kemudian matikan fa dengan sifat hamas dia. Yeah. Yang kedua kita tengok ya yeah, dia kata <coughs> kalau huruf akhirnya berbaris kasrah iaitu ba tadi berbaris bawah maka baginya dua wajah iaitu enam harokat sukun mahat. Sukun mahat mana matikan ba tu. Yeah. Dan enam harokat secara raum. Boleh diraumkan kalau kita nak. Ya. Yeah. Jadi biasanya kita baca dengan sukun mahad. Jadi amalkan dengan sukun mahad saja. Itulah lebih baik, lebih mudah. Ya. Tetapi perlu dijaga hak mutlak pada bar yang kita wakafkan. Ya. Iaitu ada kol kolah akbar. Ya. Wa minan nasi waddawab. Eh, di akhir tu. Itulah wakam yang sepatutnya kita <tuh> baca semasa memberhentikan bacaan pada ayat ini. Kemudian yang ketiga, dia kata, <coughs> kalau yang berbaris tanwin, majrul ataupun huruf akhirnya, <coughs> iaitu berbaris kasrah, ya, baris dua bawah ni boleh juga nak raw batu ismam. Tapi kita yang mudahnya, sukun mahat. Ya. Apa yang perlu dijaga di sini, pada do tu, pastikan enam harokat pada alif mad Ya. Dan kita matikan raw dengan takril. Ya. Takril yang tafkhim. بها أو دين غير mudar ada sedikit getaran ya itu <tuh> cara nak <tuh> mewakafkan roh yang bersabdu <tuh> kemudian yang yang ketiga ni dia kata jika huruf akhirnya berbaris domah maka baginya tiga wajah banyak ya kita boleh wakafkan dia Iaitu enam harokat sukun mahat. Sukun mahat ni kita faham matikan terus huruf yang akhir. Ataupun kita boleh juga baca dengan enam harokat pada huruf mat tu tadi. Dan boleh di ismam dan boleh juga di raum. Ya, di raum ni mana ikut baris lah. Ya, kalau baris dia baris domah cuma ismam sajalah. Ya, kalau baris dia baris domah dengan baris kasrah boleh di raumkan dia. <tuh> Tapi cara yang paling baik kita wakafkan cara sukun mahat. Ha, cuma jaga huruf yang terakhir tu hak mutlak sifat dominan. Contoh pada nun yang bersabdu. Lam yatamis hunna qablahum walajan. Dah kita ambil ja tu enam harokat. Jangan lupa dengungkan nun tu dua harokat lagi sebelum kita berhenti. Ya? Eh, jangan uh, kita baca contohnya qablahum ha, walajan. kita matikan nun gitu saja. Ya? Eh. Ingat nun yang bersabdu <coughs> sama ada dalam keadaan wasal atau waqaf wajib dengung dua harakat. Ya? Eh, jangan tinggalkan. <coughs> Baik, kita tengok pula pada mat mutasil. Ya? Eh. Di sini ada 16 wajah kita boleh wakafkan dia. Dan yang ini saya pasti kita semua dah dah diterangkan sebelum ini ya. Kita tengok sambil lalu sajalah. Ya. Kalau huruf terakhir dia tu berbaris atas, ya, kita boleh wakafkan dia dengan tiga wajah sukun mahat sahaja. Iaitu dimatikan Hamzah tu. Cuma di sini alif mat pada ma tu boleh dibaca empat, boleh dibaca lima atau dibaca enam harokat. Cuma matikan Hamzah tu. Jelaskan. As-sama' Mati kan? Yang penting suara Hamzah di hujung tu kena jelas dalam keadaan sukun. Ya. Kalau huruf terakhirnya berbaris kasrah ya, pada makmur tahsir ni ada <coughs> lima wajah kita boleh wakafkan dia. Ya. Iaitu sama ada nak cara sukun mahat biasa macam tadi juga boleh. Ataupun kerana dia berbaris kasrah kita boleh raumkan dia. Ya. Tetapi pada alif mat pada la tu boleh dibaca dengan empat atau lima harakat saja. Ini kita dah sebut sebelum ni ya ini sebagai ulang kaji saja. Nah, namun kalau yang berbaris domah ya akhir itu berbaris domah mana di sini ada lapan wajah kita boleh wakafkan dia ya tiga wajah dengan sukun Mahat. dua wajah dengan Rom. dan tiga wajah dengan ismam. Ya yang ini pun kita dah sebut sebelum ni kita tinggalkan dulu. <coughs> Just pasal apa dia jadi begitu tu? Hmm? Sekejap eh. Terganggu sikit. Tiba-tiba dia bertukar eh. Eish. Dia bertukar eh? gambar ustaz yang handsome tu. Ha, dia dah tukar. Okey okey okey. Dia ni ni ada ha. Ya, okay, kita terus pergi pada yang tadi. Dan ya, masalah dia ni lah. Sekejap ya. Dia ada beberapa lagi yang penting ya. Eh. Dia hujung ni penting yang saya nak tunjukkan ya. Eh. Remak mutasir tadi ni ya. Eh? Okey. <tuh> Jadi kalau huruf yang terakhir tu pada domah, inilah lapan wajah kita boleh wakaf. Ini juga kita dah sebut sebelum ni. Kita tinggalkan dia ya. Eh? Pada ma'ri Ma lu sukun juga kita dah sebut sebelum ni ada empat belas wajah kita boleh wakafkan dia. Ya. Eh? Sama juga macam wajib tadi. Kalau huruf terakhir ni memberi fatahah, kita boleh wakafkan dengan sukun mahat. Eh? di mana pada yaman al-alami mi tu boleh dibaca dua, empat ataupun enam. Ya, dah tiga wajah di sini. Matikan nun tu. Ya. Tapi kalau huruf terakhir di baris kasrah, kita boleh wakafkan dengan empat wajah seperti yang kita dah faham sebelum ni. Ya, sama ada dengan sukun mahat. sama juga kaedah dia. Dan kerana dia baris kasrah, kita boleh wakafkan dengan raum. Ya. Maliki yeah. Ya, yeah. di itu dua harokat. Kemudian dilemahkan baris kasrah. Ni itu dilemahkan. Itu maksud raum. Ya. Kemudian kalau huruf terakhirnya berbaris dommah, ya, kita boleh juga wakaf dia ada tujuh ha, wajah di sini. Tiga wajah dengan sukun mahal. Ya. Kemudian kita boleh raumkan dia. Raum sama juga macam tadi. ya. Wa iya kanasta'in. Sedikit je nu tu ya, dilemahkan. Dan kita boleh juga secara ismam. Ya. Ismam maknanya dimuncungkan bibir setelah kita panjangkan yamat pada nasta'i. itu. dipanjangkan dua atau empat ataupun enam. Kemudian dimunculkan bibir. Ya. Jangan dibunyikan nun yang berbaris tu. I saja yang kita dengar sama ada dua, empat ataupun enam harokat. Ya. Pada pada madlin arid disukun sukun ya, ada empat belah bahas. Sama macam mat arit sukun juga. Ya. Super kaedah dia. Ini tak ada apa-apa perbezaan. Nah, yang ini. Yang ini penting sikit ya. Wakaf pada huruf-huruf pawatih. Huruf pawatih ni apa? Huruf-huruf ringkas ni. Ya. Contoh saya ambil satu eh kaf ha ya ain sad. Ya, eh, ayat pertama dalam surah Maryam. Jadi untuk membaca dengan tepat ya eh, pada huruf-huruf fawatih -huruf ni kita kena bedah huruf ni ya. Eh. Okey contohnya kaf ya eh. kaf alif fa. Dibaca dengan enam harokat. Kaf ya. Eh. Jadi jangan lupa pada fa yang sukun tu ada hamas. selesaikan hamas dulu baru kita pergi ke ha dua harokat Kemudian ya dua harakat. Ya, sini ha dua harakat, ya dua harakat dan ain ya, ain. Okey, pada ain ni ya boleh empat, boleh enam. Ya. Kerana dia berlakunya atas uh, hukum hukum matlin. Kemudian yang terakhir ni sod ya. Sod alif dal. Sod Sebelum ambil sod, ya, selepas ain, ada dengung dua harokat di situ. Ya, dengung dulu. Eh, baru pergi ke sod. Jadi masa nak matikan sod, di hujung tu ada dal sukun. Maka eh, setelah ambil sod tu enam harokat, matikan dal tu dengan kol-kola. Eh, cara nak wakafkan ni. Jadi contohnya, Kaf ha sod. Di hujung tu ada kol -kolah. Yeah. antara ain dengan sod ada dengung ikhfak eh yeah. ikhfak kubra pada kaf tadi jangan lupa ambil hamasfa ya yeah. itu contoh ni contoh bagi uh, huruf-huruf fawatih ataupun huruf-huruf muqattaah baik kita tengok sedikit saktah eh yeah. saktah ni bermaksud diam eh yeah. dari segi bahasa bermaksud diam Tajwid, saktah bermaksud memberhentikan bacaan tanpa memutuskan nafas sekadar tidak lebih dua harokat. Ini masuk saktah. Eh? Kemudian meneruskan bacaan dengan nafas yang sama. Jadi bila kita nak ambil saktah, pastikan putus suara, nafas masih kekal. Lama mana? Dua harokat. Barulah kita mulakan balik bacaan. Jadi dia berlaku ketika bacaan wasol sahaja. Eh? Kalau kita berniat untuk wakafkan bacaan tu, tak payah ambil saktah tu. Eh? Jadi kalau kita berniat nak ambil wak sakta, lakukan seperti yang kena hukum tajwid tadi. Okey. Sakta mempunyai beberapa nama ya. Ha, ini sebagai maklumat tambahan kita lah. Iaitu ada yang disebut sakta latifah, sakta yasirah, sakta khafifah, ya. sakta wakfah yasirah ya. Kemudian ada juga yang disebut wakfah ini antara nama-nama uh, saktah. Kenapa ada nama, banyak nama ni? Dia tengok pada hukum saktah yang kita baca. Bacaan saktah amalan kita yang menjadi amalan kita adalah hafak nasim, ya, yeah, saktah latifah. Ya. Yeah. Baik. Di sini ya, eh, kalau kita perhatikan uh, kata matan ni, um, mengikut Imam Satibi, dan saktah latifah tanpa bernapas bagi haf iaitu atas huruf alif tadi. Ini contoh-contoh dibagi ya. Bila kita nak ambil sakta, contohnya di atas huruf alif. Ya, pada iwaja. Ini adalah surah kafi kan. Ini tempat-tempat yang dia terangkan di mana kita nak memberhentikan suara tanpa memutuskan nafas. Itulah maksud matan ni. Kita tengok terus pada ayat dia ya. Bagi nampak lagi. Sebelum tu, secara umum, sakta ni banyak berlaku dalam bacaan. Cuma dalam pembacaan Haf Anasim Torik Satibi, kita tak beramal dengan saktah-saktah ni semua. Ya? Cuma kita ada saktah, satu, saktah iaitu saktah latifah. Ya, secara umumnya kita tengok ya, kalau kita nak, nak tengok contoh-contoh uh, saktah pada bacaan kiraan yang lain. Ya? Contoh di sini. Ya? Yas'alunaka anil anfal. Di mana ya, bila lam ta'rif berjumpa dengan Hamzah, dia saktah dulu. Haa ya. Kulil uh, Anfal Lillahi War Rasul Haa dia saktah. Ini antara lah contoh-contoh saktah yang saya bawa Eh. Ya? Ada banyak lagi saktah-saktah yang kita perlu belajar lah. Tapi dalam kira kita tak ada. Jadi tak payahlah kita. Ini ya nanti kesempatan lain. Nah yang ni saya nak tunjukkan sedikit dulu ya. tempat-tempat ha, yang saktah kita ini ya. Okey. Hukum saktah adalah abdolnya kita ambil ya yeah. walaupun kita rasa sakta ni dengan niat untuk mewasalkan ya yeah. tapi kalau kita tak nak ambil kita pun wakaf rugilah ya yeah. sebab apa dalam uh, kiraat haf nasim tarik sati b afdolnya dia kata ambil lah hukum sakta ni cara dia macam tu tadi lah yang kita dah faham ya yeah. dengan niat kita nak mewasalkan bacaan tu kemudian sampai kepada kalimah yang ada uh, simbol sin di atas dia tu maka putuskan suara kekalkan nafas yang sama sekadar dua harokat. Lepas tu sambungkan bacaan. Ya. Ini ada empat tempat ni. Ya. Ada empat surah. Pada surah Kafi, surah yasin, surah kiamah dan surah mutafifin. Nah, ini empat surah yang abdulnya ambil lah saktah tu. Ya. Jadi bila kita nak ambil saktah tu, di sini saya nak sentuh sedikit daripada ya, ni wajah. Masa kita berhenti di sini, berhenti dengan uh, suara mat yang uh, sempurna ya. Walam yaj'al lahu iwaja iwaja dengan iwaja ha, dia suara unsur-unsur hamzah tak mau ya eh? jadi di situ berhenti dua harakat di situ kemudian sambungkan bacaan dengan ayat selepasnya eh? ini kebanyakan kita semua dah faham ya eh? cuma ini sebagai ulangan saja begitu juga pada surah yasin ya eh? walaupun saptah itu pada waqaf qili ya eh? minggu lepas kita dah belajar waqaf qili ni merupakan waqaf sempurna waqaf tam ya eh? tetapi bila hukum ada mengatakan afdol ambil saktah, maka ambil sakta. Jangan wakaf di situ. Ya. Yeah? Begitu juga pada surah Al-Qiyamah. Ya. Yeah? Ambil dulu saktah. Dan pada surah Mutafifi. Ya. Yeah? Walaupun selepas wakaf kalah. <tuh> Kemudian ada lagi saya eh? dua tempat ya, eh? iaitu harus. Nah, Walaupun begitu ya nak ambil pun boleh tak nak ambil pun tak apa. Iaitu pada surah Al-Haqqah ni pada ayat 28 ya. Dengan ayat 29 di situ. Jadi kalau kita rasa nak ambil wasalkan kedua-dua ayat ni. Ambil lah uh, saktah pada maliyah halakah nah, di situ. Jadi nanti tandakan dalam Al-Quran di situ harus kita mengambil bacaan saktah. Ya, jangan tinggalkan ya sesekali itu ambil. <coughs> begitu juga satu tempat lagi ya boleh disaktahkan bila kita menyambungkan akhir surah Al-Anfal dengan awal surah Taubah. Kan kita faham surah Taubah ni ya, tidak ada basmalah. Jadi kalau kebetulan dalam bacaan kita selalu akhir surah Al-Anfal tu kita wasalkan terus dengan surah Baraah. Di sana ada hukum boleh disaktahkan ya. Jadi saktah di sini pada ayat terakhir surah Al-Anfal tu saktah kemudian sambung dengan surah Baraah. Inna Allah bi kulli shayin alim. Baraatum min ya, Pada alim rapatkan bibir sakta. Jangan putus nafas. Berhenti suara jangan putus nafas. Lepas tu sambung baraat. Ah. Itu kaedah dia. Ya? Yang ni pun kita dah uh, sentuh sebelum ni. Ini sebagai mengulang balik saja ya contoh di sini lah. Inna Allah bi shayin alim. Baratum min Allah wa Rasuli. Boleh ya kita baca di situ. Baik ya, sesungguhnya ini dalam surah ini kita tengok yang selalu kita jumpa dalam baca surah Yusuf ayat yang kedua ni, Apa periman Allah Ta'ala. Sesungguhnya kami menurunkan kitab ini sebagai Quran yang dibaca dalam bahasa Arab Supaya kamu menggunakan akal untuk memahami Ini kelebihan ya, Quran diturunkan dalam bahasa Arab Supaya kita uh, belajar ya, belajar Paling tidak kita belajar cara baca dia dulu ya Sebelum kita uh, belajar pula bab tafsir ya. tak, Kalau yang mampu tu ya, jangan tinggalkan Kalau ada kuliah-kuliah yang berkaitan dengan tafsir Al Quran ni, ikutlah ya Jangan tinggal Okay Kemudian pada wakaf mat iwat. Ha, nah, di, sini, di sini yang saya kata tadi ni. Eh. Kalau boleh, bila kita wakaf pada mat iwat, pastikan dua harokat. Eh. Kalau kita ambil cepat sangat satu harokat, dia seolah-olah kita mati dengan, dengan suara Hamzah. Eh. Laisu sawa. Uh, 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 uh. Tuh, dia tak mau ya. Eh. Laisu sawa. Uh, uh. nampakkan dua harokat min ahlil kitab ummatun qaimah matikan di situ ya pada hamzah yang pada dua atas tu dimatikan dengan mat iwat ya pastikan dua harakat dan begitu juga wal adiyati dabaha ha fal muriyati <Sessizuk> ha ha kadang-kadang bila dia berhenti kepada mat iwat di tengah-tengah ayat dia bunyi macam marah ya wal adiyati dhabha aha begitu tama wal adiyati dhabha fal muriyati qadha nampak kan harakatnya baik right. <tuh> okey kalau kita wakafkan di hujung ayat ada hukum ifa di sana ya kemudian tengok huruf terakhir tu ya huruf sin apa kena dia sifat hamas ya jadi matikan dia dengan efak dulu kemudian ambil hamasin minal jinni wal ins ada hamasin di hujung tu Setelah kita dengungkan ya wal ins ambil sin ya. jangan ditinggalkan kemudian kalau kita berhenti pula sebelum wal ins tu kita berhenti pada al jin tu maka pastikanlah kita dengung dulu ya kerana nafas tak sampai ya panjang ya jadi kita berhenti di situ ya. Qasirum minal jin. Maaf nah, penting dengan dengung dulu. Lepas tu kita sambung balik ayat ni ya. Qasirum minal jinni wal ins. Ah matikan begitu. <tuh> Baik. Pada ayat terakhir ada sah contoh di sini ya. Hamas sah hati-hati ya. Untuk mendapatkan hamzah yang sempurna, letakkan di mahras sa yang betul eh. Huruf sa di mana mahras dia? Lidah, hujung lidah dikeluarkan sedikit, diletak di hujung gigi kacip atas. Ya, eh. dapatlah hamzah yang sempurna. <tinyasa> Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Jangan baca rabbika fahaddis. Dis, itu kuat sangat bunyi dia. Nah, eh, itu bukan sai itu mungkin huruf sid. Jadi kita dah bertukar huruf ya. Ini satu kesalahan dalam bacaan. Begitu juga eh pada kaf kalau kita nak wakafkan pada kaf di akhir bacaan. Wa Waal qiasok. Kaf kalau kita nak matikan dia ambil sifat siddah dulu tahan dulu ya. Eh? Lepas tu baru hamas. Ya. Eh? Asok. <Sess> Tahan dulu baru hamal. Kalau tidak dia ke, dia jadi ke nanti. Ha, yang tu dalam talaki nanti kita boleh berlatih ya. Begitu juga pada huruf yang terakhir bersabdu. Ya, lam contohnya ada sifat inhirah. Maka lebihkan sedikit ya? suara lam yang sifat inhirah dia tu. Ula'ika <tuh> Panjangkan sikit. <tuh> yang tu kendak dia. Ya. <tuh> Okey. Bila kita wakafkan pada suara mim, ha, pastikan dua, dua bibir dirapatkan dengan sempurna. Alif lam mim. Dah habis mi tu enam harokat baru rapatkan bibir ya, baru tolakkan suara ke hidung. Untuk uh, unah mim. Itu dekat di hujung tu ya. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Um. Hmm. Ha, jangan bawa sekali qayyum. Dia bawa sekali waw ke dalam mim. Eh, salah bacaan begitu. Yang ini tadi eh, kalau di tengah-tengah ayat tadi, perlu di berhenti di tengah ayat yang panjang tu. Kalau kebetulan berjumpa dengan nun yang bersabdu maka dengungkan dululah di situ eh. فَلَمَّا رَآهَا نَهَرُ كَأَنَّهَا جَانٌ كَأَنَّهَا جَانٌ Berhenti dulu dua rakat di situ. Dengan dua rakat, ya, baru kita mulakan. Sama ada nak ulang balik ke belakang ke atau nak sambung terus. Ya. Okay, ya. Ini, ini, yang saya besarkan sikit dia punya tulisan ya. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jan. Jadi ja tu kena dipanjangkan enam harakat ya. Eh? Ha, panjangkan dulu kerana dia mat lazim ya. Eh? Jadi bila mat lazim wajib pada huruf mat tu dibaca dengan enam harakat. Lepas tu baru didengungkan nun yang besar dulu tu dua harakat lagi. ya. Hmm. Eh? Jadi cuba berhati-hatilah bila jumpa ayat-ayat begini. So kalau kita nak berhenti di tengah-tengah ayat pada huruf dot, kan dia ada sifat istitolah, ya. Eh? <tik <Bueno> <tik>. Inni ja'ilun fil ard fil ard <tik>. ada <tik <LAKE> ar dapatkan takbir ra dulu lepas tu isi tolah dot ha kan fil ar fil ar aja kita tak sempat nak ambil dot ya eh? ambil ra takbir dulu ar lepas tu di hujung bacaan kita ya eh? Contoh di sini eh. Inni fil ar fil ar tekankan di situ eh. Biasa kan, biasa kan dalam bacaan. Nah ini pada kolkolah ya. Eh. Lam yalina wa lam yulada. Jadi ada perbezaan sedikit ya eh, pada kolkolah di tengah-tengah eh, bacaan dengan di hujung bacaan. Ya. Eh, Surah dan Kubra Ya. Eh. Jadi ini kita dah biasa kebanyakan kita ya. Eh. Cuma yang jadi masalah sikit pada korkolah akbar. Eh. Korkolah akbar ni masih lagi kita tak raikan secara yang sempurna. Di mana bila kita wakafkan pada huruf korkolah, eh, pada hukum korkolah akbar, tahan dulu, eh, tahan dulu, baru di, tahan dulu eh, sekadar dua harokat baru dilantunkan. Ataupun satu pusingan jari. Tabat yada abilah habiu watab. Watab Ber Tengok ya, watab Ber ah, Itu cepat sangat tu ya? Tak sempat nah, Jadi ini biasakan nanti ya? Begitu juga kalau kita berhenti di tengah-tengah ya? Ada kol-kolak -kol akhbar ya? Bilhaqqo nah, Tahan dulu ya? Satu pusingan jari sekurang-kurangnya baru dilantunkan nah, Ini kebanyakan kita dah biasa ya? Dah biasa jumpa tak ada masalah ya? Jadi bila nak berhenti kan Tahan dulu, kira dengan satu pusingan jari baru dilantunkan ya. Eh. Lantunan dia walaupun dia berbaris kasrah qaf tu tapi lantunan dia seolah-olah bunyi dia berbaris fathah ya. Wa amilus solihati eh. wa tawassum bil <tuh> haqq. Ya, haqq. Tahan dulu. Gitu juga ya eh. kalau dia berada di hujung ya eh, di dalam keadaan qalqalah kol bro, ya wa ulul ilmi qaimam bilkisto Bilkisto bil ni nah, ya pada jangan bilkisto tak mau ter ter lagi dah ya yeah. Bilkisto so, qist bunyi lantunan tu Semacam mana kita bariskan fathah huruf tu eh. Tapi dalam keadaan bersahaja Jangan berhenti begini pula. Wa ha, ulul ilmi qaiman bil qisto. masalah di jelas gitu. Tak maulah bil qisto. Sambil lalu aja kita lantunkan dia. Yang ni kita boleh semak masa bertalaki ya. Okey, ini pada dalam waqaf uh, isyarah, ya. Kita dah biasa dengan ini ya. Ma fajr. Ada ya. Eh? Fajr lantunkan jim dulu baru ambil takrir ya begitu juga pada lantunkan ba baru diinhirahkan lam Cobet", ya wa min may yatawaffa min qabl qabl jangan qabl qabl tu cepat sangat ya min qabl selesaikan qolah ba baru dimatikan lam ya dengan inhiraf Baik, ya itu sedikit apa yang dapat kita kongsikan malam ni insya-Allah ya. Uh, untuk maklumat ya, pada minggu hadapan adalah merupakan siri terakhir ya kitab kita ni iaitu di bab yang ke-14. Bab bab yang ke-14 ni dia membahaskan tentang perkara-perkara uh, khusus dalam bacaan Haf an Asim. Ya, ada bukan 20 atau 21 tempat ya yang kita perlu tak fahamlah. Di mana tempat-tempat itu bukan bacaan seperti mana yang kita faham bacaan dia. Dia ada bacaan tersendiri. Eh? Yeah. InsyaAllah ya, yeah, pada minggu depan, kalau nak mudah, uh, bawakan Quran sekali. Uh, masa kita bahas tu kan tanda tu dalam Al-Quran. Tapi bagi yang tidak memiliki kitab atau tak sempat nak tanda ke ataupun tak ini kan mungkin tak terang mata ke malam ke kan. Saya ada bekalkan juga dalam nota saya tu. Yeah, uh, dengan ayat dia, muka surat dia semua ada di situ. Cuma dia lebih kurang kalau di print selai-selai dia makan 10 line. Tapi kalau kita print depan belakang lebih kurang 5 line aja. Ha, jadi mana yang tak ada kitab, bolehlah gunakan nota tu eh sebagai simpanan untuk kita semak balik. Kemudian kalau tak sempat nak catit malam minggu depan. Ya. Yeah. Di sana ada beberapa tempat dalam bacaan Al-Quran yang disebut bacaan khusus ataupun bacaan gharib dalam Haf an asim Sebahagian ni mungkin kita dah tahu dah. Ya. Eh? Mungkin sebahagian tempat lagi ya, eh? ataupun yang baru-baru ikuti mungkin tak nampak lagi bacaan dia tu. Kita ikuti pada minggu depan. Saya akan uh, uh, kita sama-sama cari ya. Eh? Kita akan tunjukkan di buku surat yang mana, ayat yang mana dan bagaimana bacaan dia. Yang, yang, yang penting yang tu eh. Takut kita tak sempat nak betal lagi. Kurang-kurang kita dah nampak lah ya. Eh? Bacaan-bacaan khusus dalam Haf Anasim tu ya. Eh? والله ما الله، مودا موداهان كده تango دلوقت، كده يا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وأملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته